Ya, baik. Kita bersama dalam segmen Cinta Keluarga Impian Bahagia seperti dinyatakan tadi. Tajuknya tips dan strategi psikologi dalam mengajar kanak-kanak berpuasa. Bersama dengan Yang Mulia Puan Pengiran Hartini binti Pengiran Haji Tahir, iaitu konsultan clinical psychology. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam Mahira. Ya, apa khabar? Ini kali pertama saya bertemu dengan Yes. Puan Pengiran ya. Lawa suara Mahira. Biasa Macam very sajalah. commercial. I like to hear your voice. And Assalamualaikum Wali. Berjumpa lagi. Warahmatullahi. And Wali punya suara pun saya suka. Saya sebenarnya lebih suka kepada suara Puan Pengiran kan? tadi. Oh, ya kah? Ada macam surat-surat bahasa. Boleh nyanyi lagu Ella kan? Baik, alhamdulillah ini kesempatan kita ni bersama lagi ya, dalam segmen Cinta Keluarga Impian Bahagia. Bersempena kita ni dalam bulan Ramadan inilah ya. Kita ni ingin mendapatkan sedikit tips ni daripada Puan Pengiran sendiri ya. Dan juga strategilah kalau ada dalam mengajar kanak-kanak berpuasa. Jadi sebelum kita ni mendalami ya tajuk ini, kita ni ingin mendapat pandangan sedikitlah ya daripada Puan Pengiran. Umur berapa paling sesuai ni untuk kanak-kanak itu belajar berpuasa? Okay. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Brunei. Mahira kahwin sudah? Sudah Ada berumah anak? tangga. Ada anak seorang. Ada anak? Damit masih? Lebih kurang umur 10 tahun lah. Oh, itu okey sudah puasa kan tu? Ya. Baru saja berpuasa tahun ini. Alhamdulillah. Baru ya. Wali? Belum lagi lah. Belum puasa. Belum. So anyways, kami ni actually let's bercerita sikit lah kenapa kami akan membincangkan pasal topik pendekatan menggunakan pendekatan psikologi dalam mengajar anak-anak berpuasa, anak-anak damit lah, how to introduce. Kebetulan ni kemarin baru kami lihat Rampai Pagi punya Instagram, rupanya Ustaz Suhaimi ada membincangkan pasal Kanak-kanak mendidik. So such a coincidence that hari ni kita ni kemarin macam dari segi pandangan agama Islam ini Islam lah. So hari ni menggunakan pendekatan psikologi. So the reason why we want to talk about this is that I find it very interesting. Pasalnya saya sendiri mengalami kesusahan untuk mengintroduce berpuasa kepada anak-anak damit. Lama sudah bekerja sebagai psikologis, baru mingguan ni ada orang cuma tu kena bagi orang putih epiphany, ilham ya. So soalan Wali tadi dari umur berapa, dari pandangan psikologi ya. So dari pandangan psikologi, kata ni mesti memahami perkembangan what do you call this, perkembangan kanak-kanak. We call it dari kognitif, dari social and emotional development. So kalau dari pandangan Islam, kanak-kanak tidak diwajibkan berpuasa kan tu ya, tapi it's good to introduce dari damit kan. Betul. Ya, Mengajar ni kita mengajar ya. So kalau dari pandangan psikologi, kata ni mesti memahami perkembangan kanak-kanak. So dari I have to say developmental psychologist namanya John Piaget, ia ada teorinya kanak-kanak ni berkembang ikut peringkat bah. So kalau umur 0 ke 2, they call it sensory stage lah. So dari 2 ke 7, they call it pre-operational. So and then dari umur 7 ke atas, dipanggil operational stage kata. Nervous saya berjumpa sama si Mahira hari ini. Dipanggil concrete stage. So kalau dilihat dari segi pandangan perkembangan dari psikologi ni, kalau kita ni lihat kanak-kanak yang di antara umur 2 ke 5 tahun, mereka belum dapat memahami konsep puasa, mereka belum dapat melihat, they don't understand from another person's punya point of view, konsep pun is very hard. So the best time is dari antara umur 5 tahun ke atas. Actually ideally dari umur 7 tahun lah. 7 tahun. But you can introduce berpuasa dari umur 2 ke 7 tahun, 5 tahun, you can start introducing it, the concept. Bercakap lah macam apa puasa ni. So they will know tu apa, like kata ni berpuasa macam mana lapar, apa tu tahu tu. Tapi ideally kalau benar-benar menyuruh kata ni anak kata ni start benar-benar berpuasa is 7 tahun. Because bizurang tahu sudah memikirkan dari konsep dan dapat di-reason lah orang. Ini dari segi perkembangan social and emotional development, bizurang boleh mengontrol emosi zurang. Okeylah, macam dalam 7 tahun masih lagi pelang ada menangis, whining and everything. Tapi not as bad as 5 tahun. Kalau kita suruh 5 tahun, terlampau awal,
I think ada payah je tu ya. Tapi sekarang saya akan mengajar teknik macam mana mengajar umur anak-anak kanak damit ini 5 tahun ini berpuasa, how to introduce, and then in the will not cause bizurang stress or tantrum. Betul sekali. So around 7 lah. 7 tahun lah ya. Lebih kurang 7 tahun ya. Ikatan Islam ya. Betul. Anak-anak berusia 7 tahun jika tidak Itu bang kan sama kan? Mereka sudah boleh dirotan. Sembayang sembayang ya. Sembayang. Tapi puasa indah lah. Katanya want to introduce to the concept. And then penyelidikan beritahu that kalau kanak-kanak berpuasa banyak benefitnya. Dari ada kaitan dengan we call that emotional intelligence. Kanak-kanak yang berpuasa awal meningkatkan emotional intelligence bizurang lagi. Maksudnya emotional intelligence ni yang memahami emosi orang, ada empathy, something like that. Bersabar. Betul. Ya. Ya, jadi seperti yang kita maklum ya, ibadah puasa ni bukan perkara mudah sebetulnya bagi kanak-kanak ya, namun menjadi tugas kita ni sebagai ibu bapa untuk mendidik mereka ya tentang puasa sebelum kita ni pada untuk bulan Ramadan ini. Ya, kalau kalau kanak-kanak damit yang saya cakapkan tadi 5 tahun, bizurang belum faham konsep, kata ni boleh menggunakan visual lah. Secara visual I think boleh kata ni menggunakan visual, ada saya paparkan masa ni like macam kata ni explain menggunakan visual apa dimaksudkan berpuasa dan berapa lama. Kalau tadi bercakap sejaman dan bizurang faham tu. Betul. Kalau kata ni jangan jadi bagi makan, gambaran ni gambaran ya? Kalau kata ni jangan makan, jangan minum, perasaan bizurang dah boleh makan sampai selama-lamanya. Lama. Ikut pemahaman the concept of time itu bizurang belum faham. Ya. Jadi apa cabarannya? Ya, mungkin dapat diterangkan apa cabaran ibu bapa hadapi dalam mengajar anak mereka ini berpuasa. Jadi mungkin dapat dikongsikan ni, Puan. I think Mahira sendiri pun pernah melalui kali macam mana mengajar anak berpuasa. Ya. Masa damit kan? Macam stres je tu kadang-kadang. Agak sukar juga. Ya, macam balik-balik bertanya, Mami pukul berapa? Ada kan? Kan berbuka puasa. Ada dulu masa belum masih damit ya, dalam sekitar umur 5 tahun lah. Ada kan? Tapi memang baru 10 tahun ini kita ni baru mulalah. Ya. Sepenuhnya. Ya. So kalau saya share my personal experience, so I have 4 kids. So dulu-dulu Indah menggunakan teknik psikologi ni, like macam main Nanula, cold turkey. So cabaran yang kita ni sebagai ibu bapa, kita ni memang face a lot of challenges in mengajar berpuasa because actually it's not the anak, actually diri kita ni. Pasal puasa ni is obligation kan, rukun Islam. Betul. So kita ni sebagai ibu bapa ni orang, kita ni punya responsibility to mengajar anak kita ni to successfully be able to berpuasa. Macam kita ni ada expectation kan, obligation, expectation. So kita ni jadi tertekan. And then number 2, kadang-kadang ada peer pressure. Macam kadang-kadang dari beradirnya, anaknya puasa ni 5 tahunnya. Kawan, kan ada kan? Ya. Iswali belum faham tu kali. So kalau yang sudah merasai, macam kadang-kadang ada rasa tertekan. Tekanan ini kita ni sendiri yang put it on ourselves. So ini ada orang bercakapnya anaknya 5 tahun boleh job full. Anak saya 6 tahun. Ini ditambah lagi di zaman teknologi melihat Instagram, anaknya dah ambil boleh puasa. So ada je tu rasa comparison. So anak kita ni 6 tahun, 7 tahun belum lagi boleh berpuasa. So we have a lot of pressure. So we ada rasa tertekan lah in that aspect. Baik, itu cabarannya daripada sudut pandang ibu bapa ya. Bagaimana pula untuk anak-anak ini tadi? Apa cabaran yang mereka hadapi selain daripada lapar dan juga dahaga itu seperti biasalah dewasa pun menghadapi perkara tersebut menurut pengira sendiri. Okay, so dari kanak-kanak, children are children, kanak-kanak will be kanak-kanak. So memang bizurang ni kemarinnya Ustaz Suhaimi bagi tahunya kadang anak ni aktif, sikit-sikit ke dapur minum, sikit-sikit ke dapur makan. Memanglah berlari-lari, makan minum itu dah bizurang punya rutin. So it of course is going to be very hard secara semula jadi. And I think the most challenging part is that because bizurang kanak-kanak, dari segi perkembangan pemikiran bizurang belum lagi berapa faham kenapa saya mesti berpuasa, kenapa kami mesti berpuasa. So the lack of understanding itulah it will be a challenge. And then kanak-kanak they have this difficulty in controlling bizurang punya emosi. Self control, emosi, and then what else? I think kanak-kanak they cannot wait. Payahkan menunggu, jangan tak menunggu
kan berpuasa apa saja mesti semua laju. They have this, they have difficulty. We call it delay gratification. That's the term kena pakai lah. Apa-apa ni mesti mau On cepat. time ni kita ni. Yes. So makan is a reward to them. So kan menunggu 12 jam kan tadi puasa. It's not easy. Yeah, it's not easy. Kesabaran belum ada lagi terpupuk di dalam kanak-kanak. Betul sekali. Ya. Jadi memang sering bertanya bila waktu bersungkai ni. Yeah, and then I think I would like to add also, kanak-kanak biasa dengan rutin bersurang sehari-hari. So bangun tidur makan breakfast, pukul 10 snack, and then Jadi suddenly bulan kebiasaan puasa kita ni. bertukar rutin bersurang. So changes in routine can be very challenging as well. Jadi pertukaran rutinnya yang biasanya kita ni biasa bersarapan, biasa makan tengah hari, tiba-tiba sehari datang Seharian dah dah ada. makan. Hanya waktu maghrib dan juga bersahur. Jadi itu yang membuatkan mereka macam muskil ya. Yang paling mahal apabila anak-anak ini bertanyakan, kenapa kita ni perlu puasa? Kadang ada di dapur. Itu is very important. Kata ni menerangkan tu. Ya. Ikut tahap bizurang. So it's very important we understand kanak-kanak tani punya tahap perkembangan bizurang, tahap pemahaman bizurang. So dari sana tani menerangkan ikutlah kepahaman bizurang. Dia juga dapat di-explain daripada surah Awal kan. So kita cuba pelang, boleh pelang dicuba tapi not too complex lah. Betul sekali dan saya setuju dengan Puan yang mana penerangan dari segi visual itu penting juga ya untuk memberikan pemahaman kepada kanak-kanak ini untuk berpuasa. Jadi mungkin di samping itu Puan boleh menerangkan strategi apa yang boleh dicadangkan yang paling mudah dan juga cepat ni katanya bagi ibu bapa untuk mengajar anak-anak mereka ini untuk berpuasa. Okay, hari ini just for info Walia sama Mahira, this thing yang kami akan bincangkan ini ada di Google ni. Macam maksudnya mana ada kena beritahu psychological approaches in teaching children berpuasa. Original dari kami. Dia bilang macam Bebona, Mahira. Baru macam ni orang is very interesting lah. Macam all this while I work as a clinical psychologist, I didn't think of it lah. Like menggunakan pendekatan psikologi untuk mendidik ataupun mengintroduce berpuasa ni untuk kanak-kanak. So I will share a little bit of a few techniques, tapi indah sebab semualah saya cuba terangkan sedaya upaya saya. So the first one is we call it desensitization ataupun gradual exposure. So maksudnya diintroduce secara sedikit-sedikit. Macam mana ni? Ya, kita lihat paparan ini. Ya. Yeah, okay. So I think I would like to relate with my son kali. My son is 5 years old. So ia baru juga akan berpuasa. So instead of menyuruh ia berpuasa terus indah makan, saya bangunkan dia sahur. Bangun sahur saja. Ya. Kira develop new serta routine. sekali. So bangun sahur, lepas itu ya macam biasa makan macam biasa, and then after that encourage makan bersungkai sama-sama. Kata ni masa sungkai sama hari-hari biasa mana sama kan? Betul. Kalau bersungkai masa di Ramadan makan dinner tu like happening kan, Betul. orang siok lah meriah. So itu baru diintroduce awal-awal. And then after that gradually kata ni macam lepas 2-3 hari ya bangun, and then maybe suruh dia skip breakfast. Jangan tak breakfast. Sekali macam tadi ini dapat dipaksanya, my anak 5 tahun. Sekali saya berpuasa, you puasa fasting. Sekalinya yesnya, mom, I fasting. I did not eat breakfast katanya. Soalnya sekarang dia di sekolah baru dia makan. So maksudnya berpuasa ni menahannya makan dan minum itu lah. At least it doesn't matter. The most important thing is kata ni increase the duration in the makan minum itu. So macam ni tadi, ya in the breakfast and then pukul 10 ya snack. So lepas balik karang tu dia makan tu sampai Sungkai. ya. Sungkai. And then another option is that boleh juga introduce by minum air saja and then dah makan. Kata ni kawan biasakan kan. So this is what we call gradual exposure. Ya. Ya. Tapi saya akan membincangkan ada teknik yang lain. So in the plan semestinya ini saja digunakan, tapi boleh a combination of a different teknik tadi yang saya bincangkan. Ya. So this is one of the technique. Yang tadi ada A, B, C. Nampak kita dah kan pakai arrow tu. Sekali bangun sahur, puasa ya pukul saya makan ya pukul 4, artinya 2 jam something like that lah. Ya. And then dia tu last one is ia terus berpuasa sampai Seharian.
Ya, yang siap tu artinya yang makan pukul 4. Lama ia berpuasa duration yang dia makan minum tu. So we need to acknowledge that one juga. Tapi this is untuk introduce untuk kanak-kanak yang baru kan berpuasa, kanak-kanak damit. Ya. So the next one is intermittent. So kalau anak tu sudah basah sedikit, kata ni boleh, ya kan sudah start puasa sehari. Jangan tadi pajal dulu puasa hari-hari itu kan. You can start introducing it by hari ini puasa. Besoknya ada puasa. Indah puasa. Puasa actually terasa kalau kata ni puasa what do you call this hari-hari terasa ngalih. Ngalih, terasa ngalih ya. So it's nice to give them kebiasaan rutin itu dulu. So hari pertama puasa, hari kedua indah, and then after that ketiga puasa, and then minggu keduanya puasa indah, puasa. And then minggu keempat contoh puasa. Faham kita tak? Secara berperingkat ni berperingkat itu namanya peringkat. And then let's see ya. Kejap. I think Menarik juga ya intermittent fasting tersebut ya, Betul. Mahirah ya. Puasa, indah puasa. Selang-seling maksudnya di Selang-seling sana ya. maksudnya, ya. Kemudian ditingkatkan lagi Puasa, indah puasa, ganjarannya indah puasa. Cuma itulah dari sudut psikologinya ya. Ya, Okey, ya. you sudah 2 hari berpuasa. Jadi hari ini ketiga dah payah cuti. berpuasa. tak, because Dan kata ni akan macam berpuasa semula. based from my personal experience, sometimes kata ni terlampau fokus untuk the end goal tu kanak-kanak mesti berpuasa sampai pukul 6.30. Sedangkan boleh dibuat macam mana berperingkat-peringkat ni. So the last one, I don't have a visual. We call it differential reinforcement. So selalunya kata ni punya teknik mengajar reward and differential reinforcement. Selalunya kata ni mengajar anak-anak puasa yang saya dengar dan saya sendiri praktiskan. Kalau sehari puasa kena bagi RM1 atau ini RM2. ada imbalan ni kita Ada. tadi ya. Mahirah ada menggunakan. Anda pernah menggunakan imbalan? Wali mesti dengar ni. Senang kan insya-Allah ada mengajar anak berpuasa dapat dipakai teknik-teknik ni. Kadang membagi skrip-skripnya ni arah wali. So kalau kata ni selalunya menggunakan bagi RM1, selalunya dikumpulkan. Selalunya lah orang dikumpulkannya by the end of the 30 days. Sekali lepas tu dibagi duit ataupun beli mainan. Ya. Tapi the most effective is kalau ia berpuasa hari ni terus dibagilah. Ya. Terus bagi tabung masuk. So ia nampak ganjaran itu. Ya, I think that's most effective. And then another one yang better lagi is macam mana? Kan ia berpuasa setengah hari. So dibagi ia 50 sen. Nah lah 50 sen. Sekali somehow the next day-nya ia berpuasa ada tertambah tambah 2 jam lagi kan. Elai hari ini sampai pukul 2 kau puasa. We call it differential reinforcement. Kata ni bagi lagi extra 20 sen. So 70 sen. It will automatically. Jadi rasanya ia Ina merasa rugi. Kalau kemarin aku puasa 5 jam 50 sen, 6 jam 50 sen juga. Tetapi kita ni masukkan 20 sen, 70 sen. So ia dapat ada di sana perbezaan. macam makin lama makin besar lagi I ganjaran work dia hard. dapatkan. I work Ya, harder. I Alhamdulillah. earn more. Wow, Ya, luar biasa Alhamdulillah, sekali ya. Itu antara taktik yang digunakan ya dari sudut pandang psikologi lah untuk mengajar dan juga Kanak-kanak mendidik berpuasa. anak-anak kita ni ya. Ya. Sekali berpuasa. kali masa kata ni Indah cukupkan. Ya. Betul. Sikit banyak lagi kan cara tapi it's okay. At least ada something to share with Betul. ibu bapa di sana. And then boleh jual reward tu. This is a time untuk menggunakan screen time. Screen time kan selalu saya bercakap pasal screen time to control and everything. But this is the best time to use it as a reward. Tapi limit it lah as usual lah. Ya, Baik. Alhamdulillah. Ya. Ribuan terima kasih perkiraan hari ini. Masa tu sangat pantas berlalu. Betul. Ya. InsyaAllah ada kesempatan kita akan bersama lagi di lain waktu ya. InsyaAllah tahun depan ni gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Waalaikumsalam Mahira. Thank you. Ya, Alhamdulillah.